Berapa? Yes. Berapa lama? Kita ni berapa lama? Okay, langsung. Okay, let's do this. Come in first, eh? Apa nak lirik ke? Tak boleh lirik? Apa? Oh, spill. Okay. Give it up. Spiller, something about it. Give it up. Tengok apa kita nak tu tadi? Jadi kau mana? Kau jadi apa? Kita lagu ni. Kita lagu ni. Kau di sisi, walau bukan niat aku sedari, kau tiada lagi. Fiqo, masih terbayar lagi semua kenangan, indahnya semua waktu itu, sedalam rasa dari yang ketawa. Kini kau telah pergi, kini kau telah jauh, ku mencari malammu. Gelap malam tanpa bintang, ku pinjam semua penyeri hatiku. Kau tiada tinggal aku sepi tanpa kamu. Gelap malam tanpa bintang, ku pinjam wajahmu mengundang hidupku. Kalau kau tiada masih ada cinta kita. Yeah, you know.
everybody. Thank you so much, guys. Appreciate you. Thank you so much. Alright, so, Gelap Malam. Entrance to Gelap Malam.